Okey, situasinya dua orang yang tengah berebut nak pilih lagu dalam karaoke. Awak sihat? Masih lagi soalan? Cuba kawal emosi ni. Ya, cuba kawal emosi. Kenapa awak tanya saya sihat atau tak? Awak nangis ke? Kalau saya menangis, kenapa? Pitch awak tinggi ke rendah? Pernah nyanyi lagu Zain Azin tak? Awak pernah nyanyi lagu Zain Azin? Saya tanya, awak pernah nyanyi lagu Zain Azin tak? Ulang! Dia ulang! Zafri Amri, you win! Oh, yo, muka dia lagi jarang berdua. Orang bagi motivasi dah ni! Saya ikut. Dalam mimpi-mimpimu, bila berdua indah bersama, seakan ada di syurga. Ada lagi. Okey. Datuk, macam mana tu? Tu ada nak komen apa-apa tu? Dia punya syurga tu, soroga. Bagus, peringan. Ya. Boleh tak? Apa nak ni asal perempuan nyanyi bagus. Try ganti lelaki je. Tapi ni aku tak sanggup kasih kehilangan dirimu. Walau sedetik rindu mencengkam terasa pedih. Wow. Tuh. Jadi, jadi geli-geli lah tu. Okey. Boleh tahan juga Datuk. Maknanya dia play safe dengan dua kandidat dan calon dah ni. Kini gemilang itu semakin pasti ku genggam. Gemilang suara keyakinan kian dalam. Gementar harus jangan, jiwaku harus bertenaga. Mungkinkah ini menjadi reality? Hey. Boleh tahanlah, tiga-tiga semua boleh menyanyi. Tapi bagi saya, saya pilih yang kedua tu. Siapa? Jiha. Jiha. Alright, kita berikan tepukan kemurung untuk Jiha Tania. Yes. Apa, nak suruh orang berbalik terus tu? Macam mana buat apa? Kalau boleh ikat tepi lah. Okey, Datuk Nasir. Terima kasih banyak-banyak, Datuk. We'll be right back.